Tengah hari bos, BMW 320i Sport 2.0 Auto tahun 2008. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya jual cash sahaja. Kalau berminat, boleh datang kedai, tengok-tengok kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Kereta ni guna push start button. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.